tapi saya hati satu mesyuarat yang dimusik kalau dia berdasar musik ini. Cara dia berucap dan mimik muka dia tak boleh. Dia tak boleh terus subsidize minyak dan gas, dia tak boleh. Tapi dia tak cakap gila. Jadi dia akan naik-naik dalam of course selepas hari raya. Kalau dia naik sebelum hari raya, ramailah orang boleh faham dan sokong kita ya. Maknanya kalau pilihan raya diadakan sebelum minyak naik ini, pilihan raya untuk dia memperdayakan rakyat kan? Kira-kira lebih kurang dalam political corruption. Macam korupsi politik juga dalam some sense, loose sense. Tadi yang sudah daripada zaman Sarah tadi, penyelesaian politiknya ialah kita kena ada satu blok suara yang kuat di parlimen. Dan kalau boleh tukar kerajaan, itu yang lebih baik ya. Saya ni nanti lepas ni tanya balik. Saya siang-siang dia bercakap suara orang Melayu, kita kasuah kena besar dan sebagainya. Baik.